Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ebi Nasrul, ZG Resources Manager, Wakil Stokis Air Jagung Ketagih daripada Danau Kota Kuala Lumpur. Juga saya adalah usahawan vending machine dan mungkin anda tidak tahu, saya juga adalah penjawat awam yang bekerja berbisnes secara part time. Alright, dan saya juga adalah supervisor di dalam satu produk kesihatan, iaitu Forever Living Product. Mungkin ada yang tidak tahu. Dan sebenarnya saya juga adalah advisor, consultant kepada training provider di luar sana untuk mendapatkan persijilan kemahiran. Mungkin tidak tahu. Jadi apa yang saya sebutkan itu adalah merangkumi apa yang saya buat di dalam kehidupan, dan inilah saya, Muhammad Ebi Nasrul bin Nasruddin. Alhamdulillah, journey saya dalam perniagaan, saya telah membantu lebih daripada 50 orang usahawan, membantu mereka untuk mendapatkan income 5 angka, ada yang dapat 5 angka, ada yang 4 angka, di mana pendapatan mereka itu mereka dapat merealisasikan impian diorang. Alright, ada juga yang dapat membeli rumah, membuat rumah di tanah mereka, dapat membeli kereta, membantu suami mereka dalam segi ekonomi keluarga, dapat memberi kegembiraan kepada ibu bapa mereka, dan inilah yang telah kita kongsikan. Dengan hanya berniaga di tepi jalan dan di rumah, tidak terlibat dengan secara korporat, tidak terlibat dengan building physical store yang besar-besar sehingga akan memerlukan puluhan ribu bisnes punya model. Tidak begitu, dan alhamdulillah itulah journey saya dan adalah achievement saya dalam perniagaan. So saya nak share sedikit tentang situasi sekarang ni adalah PKPB bersyarat, Perintah Kawalan Pergerakan bersyarat. Harus kita tahu kemungkinan PKP yang sebelum ini kita meletup, sel kita meletup, betul. Tetapi kita kena faham PKP yang March dan PKP sekarang sangat berbeza. Apa perbezaannya? Kalau dari sudut bisnes, perspektif bisnes, alright, penjualan, sales, PKP March kita tidak ada moratorium. Maksudnya kita ada moratorium. Kita tidak, kalau orang yang bekerja dia tidak dipotong gajinya, komitmen dengan bank, maka dia ada lebihan duit. Dan di situ juga kita punya Perdana Menteri telah memberi banyak bantuan kepada kehilangan pekerja, perkeso, majikan, dapat grant, di mana pada ketika itu buying power sangat tinggi. Kita offer lah apa-apa, orang akan beli sebab orang duduk dalam rumah. Yang penting kita sediakan produk, kita nampakkan produk kita, orang nampak maka dia beli, kita antar, maka di situ kita mudah untuk meletup. Tapi berbeza pada PKP kali ini adalah bulan terakhir moratorium, bermaksud setiap orang yang di rumah bekerja telah mula ditolak gaji mereka. Ditolak untuk membayar komitmen mereka kepada bank. Kalau dulu ada 3 buah kereta kena bayar, sekarang kena bayar. Dulu tidak perlu bayar. Right? Dan sekarang tidak ada bantuan. Pengumuman yang sebelum ini daripada kita punya PM, tidak ada bantuan. Cuma nasihat untuk kita lebih menjaga, amalkan penjagaan kendiri. So PKP sebelum ni, PKP sekarang sangat berbeza. So kalau rasa kali ni kita meletup, insya-Allah dengan izin Allah boleh. Ada beberapa sektor yang boleh meletup pada ketika ini. Antaranya, of course, yang pertama adalah produk makan dan minum. Ini boleh meletup, tapi tidak semeletup masa PKP yang sebelum ni. Kedua adalah semua orang mau sihat. Ketika ni semua orang mau sihat, semua orang mau imun untuk menentang COVID-19. Ini adalah sektor yang kedua. Dan sektor yang ketiga ada 5, tapi yang saya share sampai ketiga sahaja. Yang ketiga adalah produk training. Yang ini apabila orang berkumpul dalam rumah, kita sediakan training untuk mereka. 3 produk ini, dan 4 dan 5 ni kalau kamu mau tahu, kamu kena join satu program yang akan berlaku malam ini pada 8.30 bersama dengan mentor kita. So, itu adalah senario yang berlaku sekarang. So, kalau kita dalam keadaan sekarang ni, kita ada 2 cara saja untuk survive. Ada berapa cara? Ada 2 cara. Cara pertama adalah kita berjimat-jimat dengan income yang sedia ada ni, dengan simpanan dan income yang cukup tu, yang ada saja yang diberikan daripada majikan syarikat. 2 cara saja untuk survive. Pertama, kita berjimat-jimat. Kalau dulu masak 3 pot, kita kurangkan separuh. Kita ajar anak-anak kita untuk makan sedikit supaya kita boleh memanjangkan kita punya
memanjangkan kita punya perbelanjaan tu kepada selepas PKP. Itu cara yang pertama, berjimat cermat. Cara kedua adalah kita menambah income. Kita menambah income ke dalam keluarga kita. Inilah maksudnya. Maksudnya sekarang ni kalau kita ada gaji atau simpanan, maka itu saja duit kita. Bila kita diberhenti kerja, cuti tanpa gaji, maka kita mau bisnes pun tidak dapat, maka income tu tidak masuk ke dalam kita punya keluarga, dalam kita punya rezeki. Okay? So apa yang perlu berlaku? Kita kena tambah pengaliran. Kalaulah saya umpamakan rezeki itu adalah mangkuk ni, dan itulah rezeki kita, dia akan habis. Dia akan habis. Okay, dia akan habis. So ini adalah rezeki dan ini adalah simpanan. Ini pekerjaan dan ini adalah simpanan. Dia mengalir, lama kelamaan bocor, habis kita gunakan. So macam mana? Macam mana untuk kita kekalkan kita punya ekonomi keluarga, pendapatan kita. So kita kena menambah punca rezeki. Tadi dari pekerjaan simpanan, kita tambah lagi. Kalau dia ada pipe 1, pipe 2, pipe 3, pipe 4, kita tambah lagi pengaliran rezeki itu ke dalam mangkuk ni, dalam kita punya kantung rezeki untuk keluarga kita. Okay? Apakah pengaliran, apa-apa punca-punca rezeki yang kita boleh usahakan? Itu yang kita akan kongsikan malam ini. Dan sangat mahal, sangat penting, sangat mudah. So semua saya harap akan dapat join, okay? So itulah untuk menambahkan income itu tadi. Kaedah kedua adalah, kaedah pertama saya ulang adalah kita berjimat cepat. Kaedah kedua adalah kita menambah punca rezeki. Pasang pipe lagi. Bukan satu pipe, tapi pasang lagi pipe. Dengan apa? Nabi SAW beritahu 9 daripada 10 punca rezeki adalah dalam perniagaan. So kita berniaga. Perniagaan apapun tidak masalah. So dalam perniagaan tu dapat mengalirkan rezeki dalam mangkuk tu. Kalau dia lah air, dia akan mengalirkan kewangan pada kita untuk kita gunakan. So kita tambah. Tapi betul 9 daripada 10 punca rezeki ada perniagaan, tapi guru kita juga bagi tahu 9 daripada 10 perniagaan gagal untuk 3 tahun yang pertama sebab tidak ada sistem mentor dan ilmu yang betul. Dapat sesuatu. Okey, adakah anda seseorang yang diberhentikan kerja ketika ini dan sekarang tengah stres, mungkin tidak ada duit untuk membeli keperluan kehidupan? Ataukah anda seorang peniaga ketika ini tak mau keluar berniaga, tidak dapat, terhalang. Kalau buka pun dapat pun, maka tidak ada orang yang membeli. Sebab apa? Pelanggan takut dengan COVID-19. Atau adakah anda orang yang telah dipotong gaji separuh, menyebabkan anda stres bagaimana untuk bayar komitmen yang moratorium ni tidak ada sudah? Adakah anda seorang yang mungkin bekerja sekarang tetapi ingin income lebih untuk membantu lebih ramai orang di luar sana? Mungkin keluarga kita yang terkesan, kita cukup, tapi keluarga kita, kawan-kawan kita mau membantu, tapi kita pun cukup makan. Adakah anda orang itu? Jadi inilah kita mau kongsikan bagaimana untuk kita menambah income hanya daripada rumah. Alright, dan saya nak kenalkan sedikit dengan saya punya speaker malam ni. Okay, bermaksud malam ni kita akan berjumpa di dalam virtual online Zoom, aplikasi Zoom. Nanti kita akan bagi link, korang akan perlu download dulu Zoom tu, and then kamu klik link, maka kita akan bertemu pada 8.30 nanti. Okay? Kamu akan bertemu 8.30 nanti. Dan sebelum pergi Zoom link tu, kamu tekan link di bawah, saya akan bawa kamu kepada grup WhatsApp dahulu. Untuk apa? Kita consult kamu macam mana mau masuk kepada Zoom meeting nanti. Okay? Klik link di bawah, di situ ada link WhatsApp. Klik, saya akan bawa kamu kepada link WhatsApp dahulu. Berkumpul di situ dahulu dan kita akan bagi tahu bagaimana untuk bagaimana untuk masuk kepada Zoom nanti. Okey, kita ada AM Izzat akan membantu dan saya sendiri akan membantu. Jadi sekarang ini kalau anda ada masalah yang disebutkan nanti, saya ingin share satu perniagaan yang mudah daripada rumah sahaja, yang hanya memerlukan perkongsian ilmu sahaja, di mana perniagaan ini berada di 164 negara. Kalau di Malaysia pun hampir setiap negeri ada. Dan kalau dia produk ini sangat mudah, proven, ada halal untuk 164 negara. Dan dia telah bertahan selama 40 tahun. Produk ni kalau kita mahu tahu dia okey atau tidak okey, dia boleh tahan penggunaan, buying power, dia punya
produk ni sudah bertahan selama 40 tahun, selama 40 lebih tahun. So kalau mungkin sekarang ni ada produk baru, tidak semestinya dia bagus sebab mungkin dia pada 1 dekad pertama dia sudah collapse, mungkin tidak lulus KKM apa semua, ada masalah. Tapi kalau produk tu sudah lebih 40 tahun, maka dia sangat safety, sangat sustain, sangat selamat. Okey, dan kalau mau tahu macam mana produk tu bagus atau tidak bagus, dia berada di banyak negara secara global. Alright, banyak negara, maksudnya setiap negara punya KKM dia tembus. Apakah entah lagi Malaysia pun dia tembus, di Nigeria, Palestin semua dia tembus, di US dia tembus, maka ini satu produk yang boleh diterima oleh semua orang. Alright, dan melalui bisnes ini kita boleh mendapat income 4 angka. Kalau anda buat betul ikut strategi yang kita tunjukkan, anda boleh dapat hingga income 8,000 sebulan. Dan ini yang kita akan tunjukkan. Saya tidak akan meminta kamu bayar apa-apa. Kalau kamu cakap ini adalah scammer, saya tidak minta duit sedikit pun. Saya cuma menjemput kamu untuk mendengar saja. Keputusan yang kamu akan buat adalah selepas mendengar apa yang kita akan share. Alright, saya sebenarnya adalah stokis air jagung Ketagi, dan saya ada ejen-ejen di antara dalam circle saya, dan saya tengok mereka struggle dengan bisnes sekarang. Jadi saya rasa berdosa kalau saya tidak share perkara ini, dan saya ingin jemput anda untuk semua untuk bersama dengan kita, untuk bersama dengan saya. Klik WhatsApp, link WhatsApp di bawah untuk pergi WhatsApp, kita berkumpul dulu di WhatsApp, dan masa adalah malam ni, kalau ada perubahan kita akan umumkan di dalam WhatsApp nanti. So terima kasih kerana mendengar. Saya tidak akan bercakap panjang. Saya akan akhiri video ini dengan ucapan, saya ingin berjaya kena invest dengan ilmu. Kalau mau berjaya, kena buat sesuatu yang luar biasa. Kalau sebelum ini tidak pernah masuk kelas secara online, maka buat satu tindakan luar biasa. Kerana tindakan yang luar biasa akan menghasilkan income yang luar biasa. Okay, itu sahaja daripada saya. Saya Ebi Nasrul. Jumpa anda di medan kejayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.